dan dia juga saya Pajubi juga ini Zain akan bermain game epic mini game bersama Afi KK 99. Ini merupakan video Izzan menyambut dia dah 900 subscriber lah. Izzan tak tahu lah, Izzan ajak lagi seorang iaitu Acap, tapi dia tak ni pula, tak on pula. Tak tahu lah kenapa. Okay, so tanpa melengahkan lagi masa, marilah kita collab bersama YouTuber Malaysia ini. Okay, so mari kita mulakan. Sebelum tu, korang jangan lupa tekan tombol like, subscribe and turn on notification ke orang supaya tak tinggalkan video menarik yang lain. Okay, so mari kita mulakan epic mini game kita. Let's go. So Izan team mana? Oh, Izan tak lawan. Oh, ni lawan ni. Tak tahu lah. So mari kita mulakan epic mini game ni. Jatuh dia. Okay, kena pilih jalan yang betul ni. Okay, mana jalan betul? Okay. Okay. Okay, Izan team merah dengan Afiq. Okay, cantik. Okay. Okay, ni Izan tahu macam ni. Okay. Dia garisan dia tu kena ikut. Izan team lawan. Okay, saya je Afiq. Mari kita kalahkan dia. Let's go brother. Okay, team Samsia ya semua. Okay, jom Samsia semua. Sorong Samsia. Cepat. Sorong. Jangan kasih ampun. Ambil. Okay, nice. Okay, jangan kasih ampun semua. Bantai saja mereka. Jangan tembak ke arah mana. Okay. Sikit lagi. Okay. Jangan pergi jatuh. Okay. Boleh menang ni. Okay. So, Izan dengan Afiq. Okay. Nak buat apa ni? Apa ni? Oh, kena tembak balon. Okay. Mari. Okay, boleh menang ni. Okay. Ini. Dapat lagi. Let's go. Okay. Apa lagi? Merah. Aduh, tak dapat. Okay. Mana apa? Yes, let's go. Izan dapat dah, geng. Mantap. Okay. Apa lagi? Biru. Yes, dapat lagi. Ini boleh tahan easy lah. Yo. Tidak. Okay, 5 poin. Yeay, Izan menang lah. Let's go. Pro now. Okay, kita sudah teleport. Okay, ni game dia macam ni. Jangan tak faham. Steel drive. Benda ni. Wey. Apa ni? Apa ada lubang? Tiba-tiba pula ada lubang. Ini macam bencana gitu. Dia letak apa-apa. Jangan jatuh. Okay. Sini. Bayar. Weh.
lari berkejaran. Wow, lari. Oh no, nasib baik is on lag guys. No, lag, lag. No, is on lag. Allahu Akbar, Abah Aziz jatuh buk. Eh, ni apa ni? Okay, Izuan tim merah dengan Afiq. Okay. Oh, ini macam Izuan rasa kumpul-kumpul lawan gitu. Izuan pernah main game ni. Ses. Izuan pernah main game ni. Merah. Nice. Okay. Merah. Okay, nice. Aduh, biru. No. Okay. Nice. Merah. Okay. Sana. No. Aduh. Aduh, kebanyakannya tak sampai lah. Eh, tak kena. Itu sangat sus. Yeah. Okay, aduh. Ya Allah. Tak ada lah orang main belakang ni. Nice. Okay, nice. Huh. Dia main belakang-belakang. Jatuh dia, Izan nampak tadi. Okay. Warna biru ke? Okay. Aduh, jorang main belakang-belakang ah. Okay. Okay, nice. Okay. Team red, yeah! Menang! Let's go. Jorang nak naik atas sekali. Okay. Jom. Jorang tak nak kalah. Okay. Izan tak nak kalah dengan orang yang babar. Okay, jom. Okay, sini. Let's go. Huah. No. Jauh now. Okay. Let's go. Okay. Aduh, sangkut. Okay. Lompat. Okay. Yeah. Aduh, jatuh. Okay. Boleh naik. Aduh. So ni nak naik. Okay. Weh, lari ada. Ada perempuan babar. Weh, jatuh lagi. Oh, ya. Okay. Nice. Okay. Aduh, lag. Aduh, Izan boleh bantai je tadi. Lag. Aduh. Okay. Izan boleh kalahkan. Aduh. Banyak betul perempuan babar. Perempuan babar menang. Perempuan babar ke tu? Aduh. Kalah pula. Ni ada orang Malaysia. Hello. Few moments later. Izan lag. Kalau hobi macam ni lag. Tak boleh buat apa lah guys. Boleh mati terus. Okay. Wait. Nice. Okay. Jalan brother. Okay. Ni macam ni. Sini. Okay. Nampaknya Izan nombor satu sekarang ni. Boleh dikatakan Izan nombor satu sekarang ni. Okay. Weh, boleh bertukar lari. Okay. Izan boleh menang ni kot. Izan nombor first ke? Okay. Jalan. Kita kasih jalan je guys. Tak ada ambil ampun. No, Izan. Okay. Izan team. Okay. Okay, jujur. Kita bantai mereka. Bantai Syamsyah pula. Okay. Bui. Okay. Oh, wacah. Aduh, sakitnya. Wih, balik pun boleh terus. Tapi Izan dari belakang tau. Kena baling. Ke Izan kena baling dengan jorang? Sebab dari belakang tau. Bukan dari depan. Kalau dari depan, Izan terpelanting ke belakang tau. Ni terpelanting ke depan guys. Ni, itu yang pelik lah. Okay. Ni macam bijak lantai tu jatuh. Kut. Oh tak guys, dia kena ambil warna-warna gitu.
Okay. Jom syamsyah-syamsyah sekalian. Hapuskan mereka. Okay. Ambil warna jorang. Ambil warna jorang. Okay. Nice. Give me warna mu. Give me. Eh, sinilah tolong. Tolong, sini. Bantai mereka. Mereka, kita kasih bantai mereka. Ambil warna mereka. Weh, ada Syamsyah jatuh tadi. Okay. Syamsyah jatuh, kita boleh menang ni. Syamsyah jatuh tak boleh menang. Okay. Kita jangan kasih ampun kepada mereka. Eh, ni dua orang lawan seorang ni mana adil? Sini. Kita jangan kasih ampun kepada mereka. Okay. Apa efek? Tak ada efek. Red menang. Nice. Yeay, menanglah brother. Okay, so okay, jalan anjing. Oh, okay. Anjing tolak guys. Hey. Okay. Jalan terus. Jangan kasih ampun guys. Okay. Sini. Okay. Okay. Jalan terus. Okay, terpotong terus. Okay, nice. Weh, ada orang terpelantun. Dia punya ni. Okay. Jalan. Okay. Yeay, menang. Mana Fik? Boleh menang lagi aja. Ni Afiq dah, okay. Alright guys, sampai di situ sajalah video untuk kali ni tentang Izuan berkolepan dengan Afiq YouTube. Afiq KK99, okay. Thank you sebab collab dengan Izuan. Dan Acap, Izuan tak tahulah kenapa dia tak join. Okay, macam Afiq kata guys, jangan lupa tekan tombol like, subscribe and turn on notification korang supaya tak tertinggal video menarik Izuan yang lain dan video Afiq yang lain. Okay, so itu sahaja untuk video kali ni. Jumpa lagi dalam video datang. Okay, Izuan dan Afiq di sini. Bye-bye.